Dato' Hamidin dalam pada itu terkilan dengan peletakan jawatan secara mengejut Pan Gun. Beliau bagaimanapun berpendapat perkara itu lumrah dalam bola sepak. Dato' Hamidin berkata jasa jurulatih dari Korea Selatan itu kepada Harimau Malaya tidak akan dilupakan. Sepanjang 2.5 tahun Pan Gun bersama skuad negara, ranking Harimau Malaya telah meningkat dan Malaysia berjaya layak ke Piala Asia secara merit selepas 43 tahun. Beliau turut berharap rakyat Malaysia akan terus memberi sokongan padu kepada pemangku ketua jurulatih Paul Martin Vicente.